Hai. Ada sampah lari. Hari ni kita orang ada lari dekat apa nama dia? Apa panggil ni? Stadium. Stadium. Memang apa sahaja nak berak. Stadium. Ni kush. Mana ada kush. Bagi kush biasa-biasa. Apa malam? Ambillah video saya juga. Malam. Nanti saya dah stop. Saya dah tak famous. Saya nak dapat banyak duit malam. Today we are doing 4x100 meter dash and we are competing with the Rizq Islamic school. Wish all the best for us. Lambat. Lari je. Come on, Fahim. Faster. Salah. Adik, come on, adik. Come on. Today.